Selamat pagi, ini Pak Tang lagi sekali dalam renungan harian. Hari ini kita akan sambung saya punya siri di dalam buku Galatia. Saya akan baca dari Galatia 4 ayat 8 hingga ke 11. Ayat 8. Dulu ketika kamu belum mengenal Allah, kamu telah memperhambakan dirimu kepada Tuhan yang sebenarnya bukan Tuhan. Tetapi sekarang setelah kamu mengenal Allah, atau lebih tepat dikenali Allah, mengapakah kamu berpaling semula kepada ajaran asas yang lemah dan serba kurang itu, dan ingin terbelenggu semula sebagai hamba kepadanya? Kamu mematuhi hukum tentang hari, bulan, musim, dan tahun. Aku bimbang tentangmu, takut kalau aku berusaha untukmu dengan sia-sia. Jadi sebelum orang Galatia dijangkau oleh Paulus dengan Injil, mereka sebenarnya menyembah berhala. Dan kalau mereka menyembah berhala, ini juga benar untuk semua orang lah yang menyembah berhala. Sebenarnya mereka menjadi hamba kepada roh-roh jahat dan syaitan. Mereka punya tuan ialah syaitan. Mereka tidak bebas. Jadi di sini ada satu aplikasi untuk kita. Karena banyak orang fikir kalau dia terima Yesus Kristus, dia menjadi hamba Allah. Itu memang benar. Tapi mereka fikir bahawa apa yang berlaku ialah dari seorang yang bebas, mereka sudah menjadi hamba Tuhan. Sebenarnya itu tidak benar. Apa yang berlaku ialah apabila kita terima Yesus Kristus, sebenarnya kita hanya tukar Tuhan, tukar bos. Dulu kita punya Tuhan atau bos ialah syaitan. Sekarang kita punya bos ialah Tuhan Yesus Kristus. Dan dua bos ini memang berlainan. Syaitan hendak mencuri, hendak membunuh dan membinasa. Dan ini kita nampaklah di dalam negara-negara yang ada buat pelampau macam Boko Haram, atau di mana negara itu dikuasai oleh diktator militer sebagai apa yang berlaku di Myanmar sekarang atau di Korea Utara. Memang rejim macam ini mereka membunuh, mencuri dan membinasa. Orang punya pilihan raya dicuri, orang yang menentang dibunuh, orang punya kebebasan sudah jahanam, ekonomi sudah jahanam, gereja sudah jahanam, keluarga sudah jahanam. Jadi itulah gereja syaitan. Dia hendak kamu mati dan akhirnya bersama dengan dia di neraka. Tetapi Yesus Kristus sebagai Tuhan, dia hendak kamu hidup dan hidup dengan melimpah-limpah. Jadi ingat, apabila kita terima Yesus sebagai Tuhan, kita bukan dari bebas menjadi hamba. Sebenarnya kita hanya tukar bos. Dan kita tukar bos atau Tuhan dari yang jahat kepada Tuhan yang baik. Ini tragedi orang Galatia ini, mereka sudah mulai perhatikan hari-hari istimewa. Perhatikan bulan, musim dan tahun. Jadi artinya mereka sudah mulai mematuhilah perayaan-perayaan di dalam perjanjian lama, seperti hari Sabat dan memberi persepuluhan
dan sebagainya. Sebenarnya kita sebagai Kristian juga buat itu. Kita ada hari Sabat pada hari Ahad, kita juga ada Christmas, kita ada peristiwa Easter, dan kita ada jamuan suci, dan kita orang dibaptiskan. Apa yang penting menurut Paulus ialah apalah kita punya niat atau motif untuk lakukan ini semua. Orang Kristian mengadakan peristiwa-peristiwa ini, datang ke gereja pada hari Ahad atau dibaptis atau ada jamuan suci, ini semua untuk kemuliaan Tuhan Yesus Kristus. Tapi orang Galatia mereka sudah mulai buat ini semua untuk apa? Mereka lakukan ini untuk pahala. Dan itulah yang salah. Kita tidak boleh mengadakan dua cara keselamatan ini bersama-sama. Keselamatan melalui terima Yesus Kristus ialah gratis, percuma, melalui iman. Dan kerja keselamatan melalui Taurat itu lain. Kedua-dua cara ini ialah mutually exclusive. Artinya saling eksklusif. Kamu pilih hanya satu atau yang lain. Kamu tidak boleh buat dua-dua sekali. Apabila kamu sudah terima Yesus Kristus dan paling kepada kerjakan keselamatan melalui Taurat, apa yang kamu katakan kepada Tuhan ialah, Tuhan, saya tak mau keselamatan yang gratis, yang percuma. Saya mau kerjakan saya punya keselamatan ikut hukum-hukum. Dan ini penting, dan saya rela dihakimi oleh kamu. Dan kita sudah tahu apakah keputusan dalam mahkamah Tuhan. Semua gagal. Kerana tidak ada orang yang boleh kerjakan keselamatannya dengan mematuhi Taurat. Taurat bukan diberi untuk kita kerjakan keselamatan. Taurat diberi untuk pimpin kita kepada Yesus Kristus. Jadi kawan-kawan sekalian, pagi ini apa yang penting ialah kamu mesti pilihlah apakah cara yang kamu mau. Kalau kamu pilih untuk keselamatan melalui pekerjaan, kamu sudah reject, kamu tolak keselamatan yang gratis yang diberi oleh Yesus Kristus. Dan sebaliknya, kamu pilih untuk dihakimi oleh Tuhan dan didapati salah dan pergi neraka. Jadi kawan-kawan sekalian, kalau kamu belum lagi terima Yesus Kristus sebagai Tuhan, saya suruhkan pagi ini. Pagi ini, terimalah Yesus Kristus sebagai Tuhan. Kalau kamu buat itu, artinya kamu tukar bos, tukar Tuhan. Daripada bos yang jahat dan kamu mati dan bersama dengan dia di neraka, kamu pilih untuk jadi hamba kepada Yesus Kristus yang baik, yang mau kamu hidup dan mewarisi syurga. Jadi inilah perkongsian renungan hari pagi ini. Kawan-kawan sekalian, kalau kamu belum terima Yesus Kristus, sekarang ialah masanya dan hari ini ialah hari Tuhan berkati.